Kementerian Kesihatan akan membincangkan cadangan penubuhan Institut Teknologi Sokongan Kebangsaan atau NIAT dalam mesyuarat pasca Kabinet. NIAT yang dicadangkan oleh Yayasan Orang Buta Malaysia, YOBM, antara lain akan memastikan proses penyelidikan, pembangunan dan penyediaan teknologi sokongan kepada OKU dapat dilaksanakan dengan lebih bersistematik. We will first get the idea dulu. This is tahap idea, ideation stage. Kemudian kita akan membawa agenda ini. Saya sebagai Menteri Kesihatan akan membawa agenda ini dalam mesyuarat poskap saya. Bagaimana untuk saya berikan sokongan dan dukungan atas National Institute of Assistive Technology ini. Walaupun masih di peringkat cadangan, penubuhan NIAT dilihat mampu beri manfaat kepada golongan OKU dengan sokongan dunia penyelidikan dan teknologi. Dr. Zulkifli turut mengambil maklum beberapa isu lain seperti bungkusan ubatan Braille yang mesra OKU dan latihan untuk petugas kesihatan menangani golongan OKU di premis kesihatan. Beliau berkata kepada pemberita selepas menyertai dan merasmikan program iShade Walk and Run 2019 anjuran YOBM di Putrajaya.